Yang Islam. Isu ini bermula apabila negara rakyat dibentangkan satu usul untuk menyokong ucapan yang berhormat pada negeri ini beberapa minggu yang lepas. Ahli-ahli parlimen daripada Pakatan Harapan dan juga pembangkang kita mahu untuk menyatakan pandangan-pandangan kita dan menyokong sebahagian daripada ucapan Perdana Menteri khususnya dalam menegakkan keadilan antara bangsa dan ucapkan kepada Tuhan bangsa-bangsa bersatu. Tetapi tanpa dijangka, ahli-ahli parlimen dalam Pakatan Harapan mengheret isu ini kepada isu meratifikasikan konvensyen yang telah dimaksudkan sendiri, yaitu air. Rupa-rupa yang ada udang di sebalik batu. Rupa-rupa yang ada adat dan juga ada kasrah yang telah bersimpan sedemikian lama, yaitu untuk menggugat ketuhanan Islam dengan keistimewaan hak-hak putra di bumi Malaysia ini. Tuan-tuan yang dirahmati Allah, lalu kita menelusuri ucapan-ucapan daripada ahli-ahli parlimen Pakatan Harapan. Mereka tidak akan berdiam diri dan oleh yang demikian.